Selalu kalau saya scroll TikTok and kalau saya browse dekat YouTube, mesti saya akan jumpa banyak gila video orang unboxing K-pop merchandise. Selalunya akan ada album, photo card, akan ada photo book, ada poster and juga ada lightstick. Dan sebagai peminat K-pop yang always broke dan memang tak ada duit untuk beli merchandise yang mahal macam tu, saya ambil inisiatif sendiri untuk buat research pasal K-pop merchandise. Basically untuk tambah pengetahuan lah. So macam saya cakap tadi, ada banyak jenis lah sebenarnya K-pop merchandise ni. Tapi hari ni saya nak bercakap pasal satu K-pop merchandise yang bernama lightstick. Lightstick ni adalah lampu lah basically. Okay, lampu yang kita boleh pegang lah, lightstick. Lightstick ni dijual oleh K-pop company kepada fans untuk specific group. Of course lah, harga dia mahal dan ia disebabkan oleh merchandising licensing yang ada pada syarikat tersebut dan disebabkan oleh banyak faktor lah seperti copyright dan sebagainya. Lightstick ni dia ikut kepada group lah. Tapi kebanyakan lightstick diorang ada karakteristik yang sama, iaitu setiap lightstick akan ada bluetooth dan bluetooth tu boleh disambungkan kepada seat yang diorang dapat di dalam konsert. Dan seterusnya masa konsert tu, kalau korang familiar dengan sistem yang bernama Ocean, lampu seluruh pelusuk stadium tersebut ataupun di venue tu lah, korang boleh nampak lightstick tu dia akan ikut tau beat lagu yang dimainkan. So kalau masa tu mood dia sedih, mungkin diorang akan buka lampu biru dan sebagainya. And then bila masa tu idol tengah berinteraksi dengan peminat, akan ada wave of light dan sebagainya lah, ada banyak feature. Sebenarnya semasa first generation of K-pop, iaitu pada zaman kumpulan macam Shinhwa, macam HOT, GOD, Checkies, masa tu peminat menggunakan raincoat ataupun baju hujan, and then diorang gunakan coloured papers and also coloured balloons untuk distinguish diorang ni fan kumpulan mana. Semasa second generation, peminat K-pop diorang guna neon lightstick pula. Zaman tu lightstick dia macam jenis yang macam panjang macam tu, macam lampu Kalimantan macam tu lah kan. Setiap group akan ada warna-warna tersendiri. Contohnya macam kalau SNSD warna pink, SHINee warna hijau, Super Junior warna biru dan sebagainya lah. Perkembangan lightstick ni berubah serta-merta selepas ada seorang idol yang bernama G-Dragon daripada kumpulan Big Bang telah invent ataupun memberi idea tentang design satu lightstick yang spesifik untuk diorang punya fans untuk kumpulan Big Bang. So disebabkan oleh trend yang dibawa oleh GD ni lah, sampai sekarang semua group akan ada diorang punya lightstick sendiri. And untuk lightstick ni, diorang punya design ada macam-macam inspirasi lah. Contohnya inspirasi daripada Weapon, iaitu untuk kumpulan Blackpink, B Ping Pong. Untuk Mamamoo, inspirasi daripada sayur, iaitu radish, bernama Mubong. Bong tu bukan benda tu eh. Bong tu bermaksud stick dalam bahasa Korea. So dia bukan maksud pelik-pelik lah, okay? And then ada juga inspirasi daripada haiwan, iaitu burung. Untuk lightstick, got 7 yang bernama Agabong. And banyak lagi lah, contohnya macam Candy Bong untuk kumpulan Twice, ada Pharynx kumpulan EXO. Untuk BTS ada Army Bomb and banyak-banyak lagi lah. Di sebalik kegarahan kita ataupun keseronokan untuk membeli merchandise K-pop ni, sebenarnya ada banyak cara untuk kita support kumpulan favourite kita. Tak semestinya kita kena beli semua merchandise-merchandise ni, sebab seperti yang kita tahulah, K-pop merchandise ni sangat-sangat mahal. Okay, the industry itself is very expensive. So korang boleh support diorang basically dengan stream diorang punya music in any legit streaming platform. Korang boleh tengok diorang punya content dalam YouTube ke or any social media yang diorang ada. Lastly, walaupun korang tak beli K-pop merchandise, benda tu tak membuatkan korang less fan daripada yang mampu untuk membeli. Okay?